para ulama mengatakan kitab yang paling sahih selepas daripada al-Quran adalah sahih al-Bukhari. Jadi uh, untuk kita bincangkan topik ini kita kena ada orang yang mengajarlah kitab sahih Bukhari itu Jadi insya-Allah pada hari ini saya bawakan kepada tuan-tuan dan puan-puan iaitu Maulana Ehsan Abu Bakar untuk kita bincangkan topik pada hari ini. Apa khabar Maulana? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Jadi uh, daripada rumah ke sini berapa lama? Setengah jam je Sengah jam eh? Okey dekat lah kira eh? Jadi uh, mana Maulana kita selalu Maulana mengajar sifat 20 lah eh? Soalan pertama terus kita tanya Ada tak sifat 20 dalam Sahih Bukhari? Silakan <tuh> uh, Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi na'maduhu wa nusalli wa nusallimu ala sulil karim amma ba'd di sebelum saya menjawab soalan, so izinkan saya untuk memberikan sedikit mukaddimah. boleh ya? Eh? Hmm. Uh, tajuk podcast kita malam ini ialah Akidah Imam Bukhari. So, ada dua perkara yang perlu diketahui di sini. Yang pertama akidah, yang kedua Imam Al Bukhari radhiyallahu taalaanhu. Sebenarnya uh, topik ini sangat berat dan boleh kita kata uh, kurang sesuai untuk diperbincangkan di lapisan masyarakat awam. Tetapi insya-Allah saya bersama Ustaz Hazza akan cuba uh, menyampaikanlah mesej kerana ini adalah permintaan daripada Jabatan Mufti Negeri Sembilan. Jadi mesti ada sebab mesti ada sebab. Bahkan di uh, di Selangor juga pun sekarang ni tengah agak sibuk dalam iaitu satu program memperkenalkan masyarakat Selangor dengan mazhab Ahli Sunnah Wal Jamaah dalam berakidah. Jadi tak kurangnya negeri Sembilan pun ada juga program dia. Jadi sebenarnya uh, ada beberapa isu ada beberapa isu yang timbul dalam masalah akidah uh, di seluruh dunia sebenarnya tapi kita khusus kita fokuskan khususnya di Malaysia dan mungkin sini negeri Sembilan lah Jadi alhamdulillah setiap uh, negeri di Malaysia ni yang masih berpegang dengan ajaran Ahlussunnah Wal Jamaah merasa bertanggungjawab untuk menjelaskan kepada masyarakat siapakah ahli sunnah wal jamaah sama ada dalam akidah atau dalam fiqah atau dalam tasawuf kerana ada pihak ada setengah pihak yang mendakwa mendakwa mereka adalah ahli sunnah wal jamaah tetapi apa yang mereka bawa itu sebenarnya menyalahi ahli sunnah wal jamaah satu puak satu kelompok yang uh, tersebar seluruh dunia sebenarnya dan begitu juga di Malaysia bahkan di Negeri Sembilan pun ada di Selangor pun ada di mana-mana. Jadi mereka juga mendakwa mereka ni ahli sunnah wal jamaah. Sedangkan cara mereka berinteraksi dengan masalah-masalah uh, akidah itu bahkan natijah atau hasil daripadanya juga sebahagiannya berbeza dengan ahli sunnah wal jamaah. Dan sebab itulah timbul isunya mereka terkadang cuba mengedepankan atau menengahkan ulama-ulama yang mereka kata itulah ikutan mereka. Contohnya Imam Bukhari. Contohnya Al-Imam Al-Bukhari. Jadi mereka mendakwa apa yang mereka pegang, mereka uh, dalam bab akidah, bab tauhid ni adalah mereka mengikut Imam Bukhari. Okay. Jadi uh, saya rasa orang awam paling pun dia tahu lafaz Bukhari itu, Imam Bukhari itu sebab hadis je. Sebab hadis betul? Nah. Dan bahkan ada orang Kebanyakan orang awam, orang awam menganggap imam itu nama dia Imam Bukhari Nama dia Imam Bukhari Padahal nama dia, dia bukan Imam Bukhari Nama dia Muhammad bin Ismail Nama dia Muhammad bin Ismail Al-Bukhari itu adalah nisbah kepada kampung beliau iaitu Al-Bukhara Sekarang ni tak tahu di mana Di uh, Tantan itulah negara yang Kazakhstan apa setannya hmm. Jadi dan semua orang tahu Imam Bukhari sebut Imam Bukhari hadis hadis sahih itu je orang tahu. Tiba-tiba ada pula istilahnya akidah Imam Bukhari mazhab Imam Bukhari ha, mazhab Imam Bukhari akidah Imam Bukhari dan sebagainya. Tak kurang juga dengan nasi Bukhari lah kan. Jadi uh, sebenarnya Uh, kalau untuk kita memahami masalah ni sebenarnya kita kena tahu dia punya asal usul dia lah. Saya tak tahu lah sejauh mana podcast yang Ustaz Hafiz dah bawa. Kan? Jadi dalam Islam kita ada satu rukun yang dinamakan sebagai rukun iman yang mana rukun iman ni tuntutan dia adalah kita kena beri'atiqat ataupun uh, beriman, percaya, meyakini. Jadi itu yang kita kena tahu lah bagi satu orang Islam, satu orang Muslim, mukmin dia kena ada satu perkara yang paling penting dalam hidup dia, dia kena beriman. Kepada rukun iman yang enam dan dia kena beriaktiqat dengan rukun iman yang enam. Mempercayai, meyakini seratus peratus dalam hati dia. Okay. Jadi uh, yang pertama tu beriman kepada Allah. Bila saya tanya, saya kata semua tahu. Dan kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam. Kemudian bila Islam mula berkembang, Islam mula berkembang uh, hampir kita kata zaman Sayyidina Umar tu 2/3 dunia kot Islam tersebar. Jadi di situ orang-orang yang macam yang bukan Islam lah sebelum tu <tuh> Yahudi, Nasrani, Hindu, Buddha, segala macam jenis orang, falsafah dan sebagainya masuk Islam. Jadi mereka masuk Islam, maka sebahagiannya masuk Islam mungkin kerana terpaksa sebab zaman tu kan sama ada Islam ataupun bayar jizyah atau perang. Jadi mungkin sebahagian tu masuk Islam kerana terpaksa kalau raja dia tunduk masuk Islam, rakyat pun kena masuk Islam dan tak kurang juga ilmuan-ilmuan daripada falsafah daripada bermacam-macam kelompok ni masuk Islam. Jadi sebahagiannya mula mempertikaikan tentang masalah ketuhanan khususnya masalah ketuhanan dalam Islam. Mereka ni sebelum ni pernah percaya Tuhan dengan cara yang lain. Dia percaya Tuhan dengan konsep sekian dengan konsep sekian tiba-tiba masuk Islam dia tengok lain. Lepas tu dia tengok apa yang Islam bawa hanyalah satu tulisan di dalam buku yang dipanggil Al-Quran yang didakwa sebagai kalam Allah dan juga kumpulan-kumpulan hadis-hadis kata-kata daripada utusan Allah iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. So mereka pun membaca, mengkaji dan cuba memahami mengikut konsep dia sendiri. Maka di situ mula timbul mula timbul persoalan-persoalan tentang ketuhanan khususnya dia kena ikuti sebenarnya daripada perkembangan yang berlaku di zaman awal kurun pertama, kurun kedua, kurun ketiga dan seterusnya apa yang terjadi ya, pada zaman itu khususnya dalam bab akidah apa yang berlaku ha, ini orang awam dah tentulah dia tak akan kaji tak sibuk dia pergi kerja dah nak, nak tanggung nafkah, nak bini, nak cari duit nak, nak bayar yuran sekolah bila masalah nak mengkaji bab-bab tu tak tapi itulah masalahnya Kalau kita tak ambil tahu langsung Tiba-tiba ada kelompok Mendakwa bahawa mereka ni Mengikut akidah Imam Bukhari Tapi sebenarnya Apa yang mereka ajar tu adalah Akidah mujassimah Akidah musyabihah Akidah yang menyamakan Allah dengan makhluk dan ha, mensifatkan sifat makhluk kepada Allah tanpa disedari ke atau sengaja ke itu wallahualam. Dan ramai pula yang mula terikut. Ramai yang mula mengikut. Jadi uh, bila Ustaz Hafiz tanya tadi, adakah sifat 20 dal dalam Sahih Bukhari? Mm -hmm. Tuan-tuan tahu apa itu sifat 20? Kena tahu sejarah sifat sifat 20 dulu. Okay, sebenarnya, uh, ringkas ni lah sebab penerangan dia agak panjang sebenarnya. Jadi istilah sifat 20 ini atau kita kata pengajian sifat 20 ini sebenarnya hanyalah satu istilah yang diberikan oleh kita kata mutaakhirin lah orang yang datang kemudian khususnya di Nusantara ni mereka yang yang memasyurkan panggilan dengan pengajian sifat 20 Ha, tapi sebenarnya apa makna pengajian sifat 20 pengajian sifat 20 maknanya belajar akidah belajar tauhid belajar akidah maksudnya belajar semua rukun iman belajar semua perkara-perkara yang wajib kita atiqadkan yang berkaitan dengan Allah malaikat kitab rasul kiamat qada qadar tapi diberi satu jolokan satu nama pengajian sifat 20 dan kalau kita perhatikan kalau kita belajar tentang Allah yang ni dia bukan 20 je sifat 20 sifat tu pun ya, ada 20 sifat yang wajib, ada 20 sifat yang mustahil, dah 40. Lepas tu ada satu sifat yang harus 41. Lepas tu bukan saja Allah, Rasul pula kita belajar empat sifat wajib, empat sifat mustahil, satu sifat harus 9 jadi 50. Itu belum masuk lagi malaikat, kitab-kitab, hari kiamat, qadar-qadar. Kan? Jadi pengajian sifat 20 tu satu jolokan saja itu diberikan kepada mengaji akidah belajar akidah belajar tauhid belajar usuluddin okey okay? kemudian berlakulah pertembungan iaitu uh, kita kata ulama-ulama yang menyusun pengajian akidah atau silibus akidah ni yang akhirnya dikenali sebagai pengajian sipo 20 ni ialah satu, satu mazhab yang dipanggil mazhab Al-Asya'irah Mazhab yang dipanggil Mazhab Asya'irah As Setengah orang nak sebut pun tak kerti Tak apa Seperti mana kalau dalam fiqah kita bermazhab syafi'i ha, Itu okay. Sekarang ni Mazhab Asya'irah As ni bila pula muncul okay. Siapa yang mula yang, yang apa ni menubuhkan Mengasaskan mazhab ni okay, Asya'irah As ni diasaskan imam, oleh Imam Abul Hasan. Hassan Ali bin Ismail al Ashari, keturunan Sahabat Nabi Abu Musa Ashari, keturunan Sahabat Nabi Abu Musa Ashari satu Sahabat yang besar. Dan beliau lahir 260 Hijriah dan meninggal 324 Hijriah, so dia hidup dalam kurun yang ketiga dan keempat awal akhir kurun yang ketiga awal kurun yang keempat. Jadi beliau lah yang menyusun menyusun uh, Silivus akidah kita kata. Uh, bila kita kata kita wajib beriman kepada Allah so untuk Allah apakah perkara yang perlu kita ketahui tentang Allah sifat-sifat dia kemudian beriman kepada malaikat apa yang perlu kita tahu tentang malaikat begitu juga kita kita rasul-rasul hari kiamat kata, kata dia kumpulkan jadi sebuah syllabus kita kata So semenjak tu mulalah dipelajari sampailah ke hari ini. Lalu ulama ulama yang bersetuju dengan manhaj beliau dengan cara beliau yang apa ni mengumpulkan silibus itu diperbaiki, diperhalusi di... akhirnya sampailah hari ini dikenali sebagai pengajian sifat 20. Okey. Dan Imam Bukhari pula dia hidup sebelum tu. Imam Bukhari dia hidup lahir pada tahun 194 Hijriah. Dan meninggal pada tahun 256 Hijriah. Jadi kita kata takdan Imam Abu Hasan Syari lahir lagi Imam Bukhari dan meninggal. Jadi apabila uh, ditanya adakah sifat 20 itu ada dalam Sahih Bukhari. Yang Ustaz Hazar maksudkan Sahih Bukhari sebuah kitab yang disusun, yang ditulis oleh Imam Al-Bukhari. Jadi kitab ini kitab yang masyur. Dikatakan bahawa kitab yang paling sahih setelah Al-Quran. Cuma bezanya Al Quran itu kalam Allah, Kitab Sahih Bukhari ini Kitab yang mengumpulkan hadis-hadis Nabi lah, walaupun terdapat juga ayat-ayat Quran di situ. Jadi Imam Bukhari ini seorang muhadisin, seorang alul hadis yang sangat uh, disegani, sangat digeruni, sangat apa ni uh, disanjungilah sebab beliau antara uh, hamba Allah yang dipilih oleh Allah untuk menjaga hadis-hadis Nabi dan diberi kelebihan yang mungkin zaman sekarang tak ada dah. Dia ni boleh dikatakan macam kita kata apa recorder. Dia boleh dengar 100 orang baca hadis sekali sekali je dan dia boleh ulang balik. Macam recorder. Kita seorang cakap dia apa dia apa dia ulang sekali balik. Baru seorang cakap tu kita dah apa dia apa dia ulang balik. 100 orang serentak dan 10 10 10 10 satu majlis datang jumpa Imam Bukhari kononnya masa tu nak test Imam Bukhari ni betul ke kata dia ni hebat datang di Baghdad muhadisin panggil Imam Bukhari datang kata syekh boleh tak tolong cek hadis ni ya, dia, dia orang ni datang hadis yang dia sebutkan dia bacakan depan Imam Bukhari tonggang terbalik dia punya sanat dia tonggang terbalik dia sebut memang maknanya dia sengaja mengtonggang me mentongang terbalikkan sanat atau perawi-perawi hadis itu dengan mata-mata hadis dia lebih kurang sepuluh seorang Katalah sepuluh 10 orang seratus Semua tanya Imam Betul ke ni hadis ke Bukan hadis macam mana So Imam Bukhari Bila dah habis Dia ulang balik okay, Yang pertama tadi Kau kata macam ni Dia ulang balik Sebiji Benda yang salah tu Dia ulang balik Lepas tu dia kata Itu salah Yang betulnya macam ni Dia beritahu yang betul Yang kedua kau sebut Macam ni salah Yang betul dia macam ni Semua yang salah tu Dia ulang balik kemudian dia betul kan. Ulama kata kami tak heran dia sebut hadis yang betul. Yang kami heran tu dia boleh sebut yang salah tu. Dia boleh dengar sekali sebiji dia ulang balik. Ha, recorder lah kata, macam recorder. Ha, ini kelebihan Imam Bukhari. Kemudian Imam Bukhari dia pun uh, berniat untuk menulis sebuah kitab yang dikenalilah sebagai Sahih Bukhari. Sebenarnya kitab ini ditulis oleh Imam Bukhari selain daripada mengumpulkan untuk mengumpulkan hadis-hadis Nabi, sebenarnya beliau menulis kitab ini sebagai salah satu kitab istihad beliau. Imam Bukhari seorang mustahid, seorang yang mampu untuk menggali hukum daripada Quran dan hadis. Sebab beliau pun tak ketinggalan lah sebab apa zaman tu memang mustahid sedang tumbuh macam cendawan tumbuh orang kata. Ya dan sebelum Imam Bukhari dah ramai lah Contohnya yang empat mazhab tu pun dah sudah sudah pun berlalu sebelum zaman Imam Bukhari. Kecuali Imam Muhammadnya agak sezaman dengan Imam Bukhari. Imam Abu Hanifah lebih awal lagi lah. 80 hijrah lahir, 150 hijrah meninggal. Imam Bukhari tak lahir lagi. Kalau Imam Syafi'i, kalau Imam Syafi'i lahir 150 hijrah meninggal 204. Bererti ketika Imam Syafi'i meninggal, Imam Bukhari baru umur 10 tahun belum belum keluar daripada Bukhara lagi Imam Bukhari ni keluar daripada kampung dia Bukhara ketika umur dia 16 tahun baru dia keluar mengembara untuk mencari hadis jadi maknanya Imam Syafi'i terkenal lah dengan mustahiknya dalam bak fiqah sebelum tu guru beliau Imam Malik pun Imam Malik pun lebih awal lagi daripada Imam Syafi'i lahir tahun 1 uh, lahir tahun 194 Hijriah meninggal tahun 179 Hijriah lebih awal lagi dia Imam Malik ni guru kepada Imam Syafi'i radhiyallahu taala Jadi tak kurang juga Imam Bukhari dia pun beristihad. Dia pun ada ada kelebihan yang Allah bagi dia boleh beristihad hukum hakam. Jadi dalam kitab Sahih Bukhari kalau siapa pernah belajar ke pernah baca ke lah maka kita akan dapati semua bab-bab ada dalam tu. Semua bab ada bab tentang fiqh tentang wuduk tentang solat tentang puasa zakat haji nikah kahwin jual beli perang tafsir akidah tauhid iman ilmu semua ada dalam tu. Lebih kurang dalam 7000 hadis lebih yang berulang-ulang dan lebih kurang 4000 hadis yang tak berulang-ulang. Salah satu daripada kita, tajuk bab dalam kitab Sahih Bukhari ini, itu yang terakhir sekali dipanggil kitab Tauhid ataupun kitab Radil Al-Jahmiah. Jadi kitab yang akan menjelaskan tentang masalah Tauhid. Ataupun dengan nama lain, kitab Menolak Fahaman Jahmiah. Nah, siapa pula Jahmiah tu nanti. Dan kalau kita tengok di bahagian depan, Imam Bukhari mulakan kitab dia dengan kitab Badai Luwahi kita permulaan wahyu kemudian kitabul ilmu kitabul iman. Kitabul iman di depan, kitab tauhid di belakang sekali. Aduh ulama kata sebenarnya kitab tauhid ni kita asing. Jadi karang asing oleh Imam Bukhari untuk menolak fahaman Jahmiyah yang sedang tersebar ketika itu. Tapi digabungkan dengan Sahih Bukhari. Sebab tu diletak dia belakang sekali. Jadi isunya sekarang ni apabila orang-orang zaman sekarang yang kononnya mendakwa dia mengikut Imam Bukhari, mengikut akidah Imam Bukhari, tiba-tiba dia menolak pula sifat 20. Dia menolak sifat 20. Jadi seolah-olah orang yang bermazhab Asy'ariyah tadi yang akhirnya dikenali sebagai pengajar sifat 20 seolah-olah bercanggah dengan akidah yang dibawa oleh Imam Bukhari. Okey, itu yang disoal di itu. Okey. Tuan-tuan tahu sifat 20 eh? Siapa boleh sebut? <laughs> Okey. Wujud. Okey nak tanya adakah Imam Bukhari menolak Allah wujud? Kalau Imam Bukhari tolak dia kafir. <laughs> Qidam. Qidam ni makna dia apa? Kewujudan yang tidak ada permulaan. Al awal bila bidayah. Awal yang tidak ada permulaan. Kemudian baqa yang akhir yang kekal yang tidak ada pengakhiran al-akhir bila nihayah. Adakah Imam Bukhari tolak mustahil mukhalafah lil hawadith ni uh, dalalah yang diambil daripada ayat Quran laisa ka mislihi syaiq uh, kalau nak tahu macam mana datang mukhalafah lil macam mana diambil dalalahnya daripada laisa ka mislihi syaiq dalalah ni kefahaman ha uh, itu kena ngaji sifat 20 <laughs> jadi adakah Imam Bukhari menolak laisa ka mislihi syaiq mustahil Qiyamuhu binafsih Allah tidak berhajat kepada segala sesuatu sama ada mahal atau mukhasis istilah dia lah ataupun kita kata al-ghani Allah bersifat al-ghani adakah Imam Bukhari tolak? Satu. Kemudian wahdaniyah Allah Isa adakah Imam Bukhari tolak? Kemudian adakah Imam Bukhari menolak Allah bersifat kudra, irada, ilmu, haya, sama besar kalam? Mustahil kita kata. Cuma Imam Bukhari dia tak menyusun dia tak menyusun kitab tauhid dia dengan susunan yang dibuat oleh imam asy'ari ataupun ulama asy'ari kerana ulama asy'ari datang kemudian datang kemudian jadi ketika imam bukhari berada di zaman itu dia berhadapan bahkan ulama ahli sunnah ketika itu berhadapan dengan fahaman yang terkenal dengan fahaman jahmiyah yakni fahaman yang dipanggil mu'attilah yang menolak sifat-sifat Allah menolak sifat-sifat Allah Bahkan mereka melampau di dalam menolak sifat Allah, menolak semua sifat-sifat Allah. Kononnya ingin menyucikan Allah, ingin mena menafikan persamaan antara Allah dengan makhluk. Dia pun pegang dengan ayat Quran, dia kata, Allah tak sama dengan segala sesuatu, segala sesuatu tak sama dengan Allah. Jadi, kita contohnya manusia, kita ada kudrah, kita ada iradah, ada ilmu kan, hayah, sama, basar kalang, kita ada semua tu. So tak boleh ini sebab pada Allah. Kalau kita kata Allah pun ada kudrah, irada, ilmu, hayah sama bersama, maka itu menyamakan Allah dengan makhluk. Lalu dia tolak semua sifat. So Allah tak ada sifat. Allah tak ada sifat. Itu punca dia. Jahmiah ni datang, mula-mula seorang tu lama-lama, jadi lah, jadi ramai lah macam biasa lah. Manusia ni kan, kata orang Arab, likul saqid laqid. Setiap benda yang tercicir ada je, yang pungut, yang kutip. Ayah Pin pun ada pengikut kan. <laughs> Jadi <laughs> Jahmiah pun sama zaman tu ramai pengikut. Jadi puncanya mereka ni menolak sifat. Kononnya nak mensucikan Allah, Nak kata Allah ni tak sama dengan makhluk. Okey, tapi habis semua sifat dia tolak. sedangkan Quran kan sebut kan, innallaha ala kulli syaiin qadir. Quran sebut kan, wallahu syaiin alim, wa huwa samiul basir dan sebagainya. Jadi uh, berlakulah pertembungan dua pertembungan iaitu satu kelompok yang menolak sifat Allah taala satu kelompok yang mensabitkan sifat Allah taala. Okey isu yang mensabitkan sifat Allah taala pun timbul isu juga. Sebab mereka mensabitkan semua yang Allah sebut dalam Quran. So termasuklah sifat-sifat yang akhirnya dikategorikan oleh ulama yang mengkaji dalam kategori mutasyabihat. Sebab apa? Berdasarkan dia punya kesan daripada pengisbatan itu. Jadi ada pula ulama hadis yang mengisbatkan nak kononnya nak lawan Jahmiyah ni yang menolak sifat, lalu mereka mengarang kitab mengisbatkan semua sifat. Okay, kalau diisbahkan sifat Allah Ta'ala maha berkuasa, maha berkendak, maha mengetahui, melihat dan semua kan. Kudrah, hiradah, pun semua. Oh, tak ada masalah. Dia masukkan sekali Allah ada tangan, kaki, wajah, jari. Bahkan ada yang kata daging, tulang. Ah, Ini dah mulai melampau. Lepas tu datang dengan hadis-hadis palsu pula tu. Macam-macam. Maksudnya kononnya nak melawan yang jahmiah ni yang menafi sifat dipanggil panggil ni yang akhirnya aja menyerap masuk ke dalam mu'tazilah. Kononnya nak nak, nak lawan kelompok ni mereka mengisbatkan semua sifat. Ha, jadi sampai ha, apa ada yang paling teruklah saya pernah baca kitab ni dia kata ha, apa sahaja sifat Allah tanya kami kami boleh jawab kecuali jangan tanya kami tentang kemaluan dan janggut Allah aja. Daud. Ha, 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 kemaluan dan janggut ah. Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah ha. Jadi isu itu timbul maksudnya satu kelompok menolak semua sifat, satu kelompok mengisbat semua sifat. Akhirnya munculnya Imam Abu Hasan Syari memilih sifat apa yang patut kita isbatkan dan sifat apa yang patut kita nafikan dan sifat yang patut kita isbatkan ini yang mana yang disepakati oleh semua dan tidak membawa kepada unsur-unsur menyamakan Allah dengan makhluk. Jadi dalam Sahih Bukhari ada menyebut ada menyebut kitabu yadullah fauqa aidihim. Bab yang ataupun babu yadullah fauqa aidihim, bab yang menerangkan Al-Quran yang menerangkan tentang kalau kita terjemahkan, terjemahlah yadullah tangan Allah atas tangan-tangan mereka. Kemudian bab Ar-Rahman wala asistawa. Bab namanya Ar-Rahman beristiwa atas arasy dan seterusnya lah jari lah apa itu disebut didatangkan ayat ayat Al-Quran. Jadi ketika itu kalau kita tengok memang zaman Imam Bukhari dia clash dengan zaman Jahmiyah. Jadi ketika itu ulama hadis banyak apa ni yang menolak Jahmiyah ni Mu'tilah Nafisi mereka akan mengisbatkan sifat. Tapi mereka tidak kata lebih daripada itu. Kalau Imam Bukhari lah dia takkan kata lebih daripada itu. Siapa yang pernah belajar Bukhari dia tahu. Dia cuma kata bab Allah Taala berfirman yadullah wa qaidihi. Bab Allah Taala berfirman ar-rahmanu ala sistawa. Itu je dia kata. tiba-tiba ha, datang pula satu kelompok dia kata Allah ada tangan. Ha, tapi tak sama macam tangan kita. Ah ha, dia tambah dah. Dia dah mula tambah. Wala, walahu yadun laysa aidina. Walaupun ada ada juga dalam kita-kita yang sebelum tu contohnya fikul akbar Imam Abu Hanifah. Itu yang jadi isu tu. Mm -hmm. <laughs> kemudian ada pula kata walahu yadun kama yaliqu bihi Allah ada tangan seperti mana selayaknya Allah ada tangan Allah Taala duduk atas arasy seperti mana selayaknya dia duduk atas arasy ataupun Allah Taala duduk atas arasy bukan macam kita duduk timbul masalah tu pula kesan dia apa sebahagian masyarakat awam yang tak faham dalam bab ni akhirnya mereka terjerumus kepada menjisimkan Allah menganggap Allah pun sebenarnya dari satu sudut sama aja macam kita. Tapi bezalah power lah sikit Allah punya tangan power lah bertangan kita. ada yang kata yang yang kelakarnya ada yang kata Allah Taala tu ada tangan kanan. Dua tangan tapi dua-dua kanan. Dua tangan tapi dua-dua kanan pun ada. Kita pun pelik dua tangan tapi dua-dua kanan eh. Ha, lepas tu yang Hindu pula tak puas hati. Dia kata tak boleh dua kanan cacat tu. tu, dia buat empat belah kanan, empat belah kiri. Ha, tu tangan Allah, tangan Tuhan kata dia. <laughs> Punca dia sebab tu lah. Sebab apa? Bila mengikut satu fahaman yang semua benda nak isbat. Tangan nak isbat, muka nak isbat, jari nak isbat, betis nak isbat, tapak kaki nak isbat. Semua nak isbat. Ha, sebab tu Imam Asyari datang, tak boleh jadi ni. Ini masalah ni perlu diselesaikan. So kita nak ajar masyarakat mengenal Allah cukup dengan sifat-sifat yang muhkam. Sifat-sifat yang takkan membawa kepada eh, orang faham Allah ni ada anggota, ada tangan, ada kaki, ada wajah, duduk atas aras. Eh, sampai ada yang kelompok tu kata ketika Allah Ta'ala ciptakan aras, Allah pun duduk atas aras, bunyi aras berkeriut. Berkeriut tu dia. Kemudian ada balance empat jari antara Allah dengan Arash. Tak tahulah jari siapa, jari dia ke, jari Allah yang hukum empat tu saya pun tak tahu. Sampai macam tu. Jadi ini akidah apa ni? Sebab tu sifat 20 ni, ulama kita seribu tahun dah, Imam Ash'ari dengan ulama-ulama Ash'ari susun untuk supaya manusia kenal Allah dengan sifat yang disepakati. Takkan ada unsur-unsur menyamakan Allah dengan makhluk dengan jisim, dan tidak ada menyentuh bab-bab sifat yang mutasyabihat. itu panjang lagi dalam ulab tentang mutasyabihat ni. Okey, mana? Ya tu dah 30 minit ya, lah soalan, soalan pertama soalan dia. Kita ada